Day 3. Ain't no magic to the fix it. You should keep your distance. Fuck it up. Want all of me. I can't give that much. No, what do I want? What do I want? Astaghfirullahalazim. Sampai ke situ kau. Dia ni buta betul. Okey kan? Aidil agaknya. Tolonglah Aidil. All of this discussion, talking about nothing, you ever said in my face. Oh boy, I ain't got the time to waste. You need to get away, life too short. You must be born out of my head. It was not doing me regardless. Who can do it? Boleh lalu tak tu? Tak, aku nak parking tepi ni, faham tak tepi ni? Sini, tak, sini. Tak, ni, tepi ni, bila masak yang cakap. Kimak betul lah. Kena sana. Kalau tidak orang dah parking kat situ. Kenapa pula tak parking? Kenapa semua you take? Jom pergi makan. Cendol penuh. Mereka. Ni apa? Cendol. Asal jos je RM4 sial. Asal jos, asal lemak. Ni kau tepat Kau yang kau
Minum teh pun nak judge orang. Jalanlah. Pi pi pi. Boleh main ke? Nak nak. Dia umur 6 tahun, tak apa. Aku pun nak main dah. Macam umur 6 tahun? Aku memang 6 tahun. Aku princess. Pertama. Ni sedap ni, boleh jatuh. Oh, ada tempat pun.
just have to say that you're do.